Okay, ni kek yang kita dah frosting dan kita dah ice dan kita dah dekor dengan bunga atas dengan bawah. So kita nak letak edible. Bila kita letak edible? Okay, kek ni kita kena letak, kita kena chill dia satu malam semalaman sebelum kita letak edible. Kita tak boleh letak ni. Okay, ni contoh edible eh. Edible Avengers saya nak letak atas kek ni. Kawan saya tempah. So sebelum kita letak benda ni, kek ni kita kena biarkan dulu dekat dalam freezer semalaman ataupun dua malam. Supaya nanti bila kita letak edible ni, dia tak ada gelembung-gelembung udara tau. Tu yang bahaya tu, kalau ada orang buat dia terus letak habis tu topping dia letak edible dia, dia akan menyebabkan gambar ni akan rosak, dia akan gelembung. So untuk elakkan benda tu, kita kena simpan kek ni semalaman ataupun lebih pada satu malam sebelum kita letak edible. So kek ni saya akan letak dalam peti sejuk semalaman, pagi besok saya akan letak edible. So saya harap anda semua boleh cuba untuk ice cake dekat rumah, cuba topping kek sendiri kat rumah supaya anda boleh hasilkan satu kek air lahir untuk orang-orang yang tersayang, anak buah, anak-anak ke boleh cuba supaya tak payah beli kat kedai lagi dah. Ni lepas ni mungkin boleh tak payah pakai edible, kita boleh letak bunga ke ataupun ayat-ayat ke, tulislah macam mana kreativiti masing-masing. So saya harap anda boleh mencubanya untuk kali ni dan saya doakan anda berjaya. Teruskan buat latihan sebanyak yang mungkin dan saya pasti anda akan dapat hasilkan satu kek yang cantik dan perfect insyaAllah. So terima kasih kerana menonton, kita jumpa lagi pada episod yang akan datang. Jangan lupa subscribe dan langgan ataupun langgan untuk dapatkan video-video yang lain nanti, video-video yang akan datang. Okay, terima kasih, kita jumpa lagi. Assalamualaikum.